Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tony Pua dipanggil ke Bukit Aman. Petaling Jaya, polis akan memanggil bekas ahli parlimen DAP Tony Pua ke Bukit Aman untuk membantu siasatan berhubung kenyataannya mengenai keputusan Lembaga Pengampunan tentang hukuman Najib Razak. Ketua Polis Negara Razaruddin Hussein mengesahkan pihaknya telah menerima laporan tentang kenyataan Tony Pua yang dimuat naik di Facebook dan beliau sedang disiasat mengikut Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Kenyataan seperti ini bersifat menghasut orang ramai agar membenci dan menghina institusi diraja berkenaan kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong dalam menjalankan bidang kuasanya bawah Perkara 42 Perlembagaan Persekutuan. Pua akan dipanggil bagi membantu siasatan pada 5 Februari Isnin, 1:30 hari di Pejabat Unit Siasatan Jenayah Terkelas, Bahagian Pendakwaan Undang-Undang D5, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, katanya dalam kenyataan. Kemarin, Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan yang diketuai Agong dan turut dianggotai Peguam Negara mengumumkan hukuman penjara Najib Razak dipendekkan daripada 12 tahun kepada 6 tahun manakala denda RM210 juta dikurangkan kepada RM50 juta. Najib dijangka akan dibebaskan dari penjara pada 2028. Susulan itu, Pua yang juga bekas setiausaha publicity DAP memuat naik beberapa hantaran di Facebook yang menyindir keputusan itu. Semalam Pemuda UMNO dilaporkan berkata pihaknya akan membuat laporan polis di seluruh negara terhadap Pua atas kebiadapannya mempertikaikan keputusan Agong. Sementara itu, Razaruddin menasihatkan orang ramai agar tidak membuat sebarang spekulasi atau berkongsi maklumat salah sehingga boleh mengganggu proses siasatan. Tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana pihak yang bertindak dalam apa jua cara sehingga boleh menjejaskan ketenteraman awam dan keselamatan negara, katanya.